sokongan negara Islam perhebat kempen perangi Islamofobia. Banjir di 4 negeri penduduk di PPS berkurangan. Assalamualaikum, salam sayangi Malaysia ku. 5-20 Disember bersama saya Nur Leila Muhammad Nur. Lintas langsung negeri-negeri, kita mulakan dengan RTM Pahang bersama Hezri Azran Muhammad Kari. Kemudian ke RTM Sabah bersama Diah Sahlan. Dari RTM Sarawak pula kita bersama Firdaus Arasi Idris. Dan akhir sekali ke RTM Perlis bersama Iqbal Arif Yaakob. Setia bersama N5. Kepentingan pendidikan kepada pembangunan negara-negara Islam dibincangkan sesi pleno khas yang meneruskan agenda sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Ia menjadi pembuka tirai 4 sesi pleno sepanjang hari ini. Pada masa sama, Uzbekistan, Rusia dan Turki memanfaatkan pentas persidangan itu untuk mengeratkan kerjasama dengan Malaysia. Untuk laporan sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019, kita ke Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC bersama Andy Reza Rohadian di sana. Leila, terima kasih. Tamadun sesuatu umat tidak akan runtuh kecuali apabila timbul perpecahan dan masalah dalaman. Dalam konteks umat Islam, apabila berlaku persengketaan berpanjangan sesama sendiri, implikasinya hanya merugikan agama, bangsa dan negara. Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata hanya melalui kesatuan dan perpaduan ummah dapat menjamin kemakmuran dan kesejahteraan umat Islam sejagat bagi menghadapi cabaran semasa. Katanya lagi, umat Islam hari ini perlu mempunyai sifat kasih sayang, saling membantu dan melengkapi antara satu sama lain supaya dapat menjadi contoh kepada masyarakat dunia. Antara faktor dalaman kejatuhan sesebuah peradaban adalah kelunturan semangat dan hemah, pembentukan terlalu banyak kumpulan asabiah, kezaliman dan ketidakadilan sosial, kemewahan yang melenyapkan kesedaran beragama dan ketidakstabilan politik dan kelemahan pemerintah. Secara asasnya, umat Islam disifatkan sebagai sebuah umat yang satu. Hal ini berdasarkan firman Allah Ta'ala, Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun. Sesungguhnya ini adalah umat kamu, umat yang satu, dan aku adalah Tuhan kamu, maka beribadahlah kepadaku. Datuk Seri Dr. Zulkifli menyatakan demikian ketika menyampaikan khutbah Jumaat bertajuk Kejatuhan Ummah, Apakah Puncanya? Solat Jumaat yang diimamkan Ustaz Syukri Ali itu diadakan di Pusat Convention Kuala Lumpur sempena Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad merupakan antara jemaah yang menunaikan solat tersebut bersama beberapa delegasi antarabangsa. Baik, sokongan negara-negara Islam terhadap usaha Malaysia, Pakistan dan Turki untuk mewujudkan sebuah saluran televisyen khusus bagi mengetengahkan imej positif tentang Islam bagi memerangi Islamofobia amat dialu-alukan. Menurut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, sokongan diberikan pasti akan memperhebatkan lagi kempen untuk menghapuskan persepsi negatif dunia terhadap Islam. Dan kita berpendapat bahawa terlalu banyak propaganda yang anti-Muslim dan termasuk Islamofobia. Dan adalah penting kita jelaskan apa yang berlaku, apa sebenarnya agama Islam, sama ada agama Islam itu adalah agama teroris ataupun tidak. Inilah kerjasama yang kita harap kita boleh buat. Dan kita juga harap negara-negara lain juga akan bersama dengan kita dalam kempen worldwide to erase this perception, katanya orang Islam ni adalah teroris.
idea penubuhan stesen televisyen berbahasa Inggeris itu dipersetujui ketika Tun Dr. Mahathir mengadakan perjumpaan bersama Perdana Menteri Pakistan Imran Khan dan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan pada Perhimpunan Agong Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB ke-74 September lalu. Saluran itu akan memaparkan pelbagai program dengan matlamat memperbetul berita dan maklumat palsu yang memburuk-burukkan Islam. Mengulas liputan media tempatan dan antarabangsa sepanjang sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019, Tun Dr. Mahathir menyifatkan jumlah petugas yang tinggi bukti jelas kejayaan liputan kali ini. Well, the communication center is amazing. I'm told that 800 journalists are here. That is one of the biggest gathering I know of foreign and local journalists to cover a special event. And I am very satisfied with the coverage that they have given, including Malaysian media also gave good coverage. And I am sure that the proceedings of the summit is available to everyone who wants to follow the meeting. Perdana Menteri menyatakannya kepada RTM ketika melawat Pusat Operasi Media RTM di Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC sempena sidang kemuncak edisi ke-5 ini. Baik, sementara itu, Organisasi Media Malaysia dan Turki bersetuju untuk menubuhkan satu pusat komunikasi bagi memerangi Islamofobia. Pertukaran dokumen perjanjian mengenainya disaksikan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan dan Presiden Iran Dr. Hassan Rouhani pada sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Malaysia diwakili Ketua Komunikasi Inisiatif Menangani Islamofobia, Dato' Ainun Mohamad, manakala Turki diwakili pengarah komunikasinya, Dr. Fahrettin Altun. Penubuhan pusat komunikasi bagi memerangi Islamofobia itu juga amat relevan dengan agenda utama perbincangan persidangan kali ini. Penubuhannya menjadi sebahagian daripada kandungan dalam 5 memorandum persefahaman MOU yang dimeterai syarikat dan agensi kerajaan negara-negara Islam. Perjanjian-perjanjian lain meliputi program pertukaran belia, keselamatan makanan, pusat kecemerlangan serta bidang berkaitan keselamatan dan pertahanan. Ini termasuk program Work for Malaysia, inisiatif firma perunding Turki, Mental HR Consultancy yang menyediakan peluang kepada bakat-bakat Malaysia untuk mengikuti latihan dan kerjaya di negara itu. Firma berasaskan pertanian, Balatna dari Qatar pula, akan bekerjasama dengan Felda dalam usaha sama projek tenusu secara besar-besaran. Bagi sektor keselamatan dan pertahanan, perjanjian melibatkan Composites Technology Research Malaysia Sdn Bhd CTRM dengan syarikat Turkish Aerospace Industries TAI bagi membuka jalan untuk pembangunan penyelidikan dan teknologi masa depan. Baik, dengan Uzbekistan pula, Malaysia bersama Republik itu menjalin kerjasama dalam perkongsian teknologi reka bentuk seni bina bagi menjana sektor pelancongan kedua-dua negara. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyifatkan kolaborasi itu satu pendekatan tepat berdasarkan latar belakang sejarah negara itu yang sinonim dengan keindahan seni bina Islam. Uzbekistan ini mempunyai sejarah Islam yang terkenal lah. Umpamanya Al-Bukhari dan Tirmizi apa semua datang daripada Uzbekistan. Dan dia juga ada teknologi-teknologi tertentu, terutamanya berkenaan dengan decoration yang kita buat di masjid-masjid. Cantik dia buat. Tun Dr. Mahathir menyatakannya selepas sesi perjumpaan dua hala bersama delegasi Uzbekistan pada sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Negara itu diwakili penasihat kepada presidennya, Rustam Kasimov. Bugungi Malaysia hukumatın rahbara Dr. Mahathir Mohamad bilan bo'lib o'tgan suhbatimizda biz yana bir marotaba O'zbekiston bilan Malayziyani o'rtasidagi munosabatlarni yanada rivojlantirish kerak ekanligi to'g'risida gaplashdik. Ayniqsa O'zbekistonda oxirgi 3 yilda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Mirziyoyev janob oliylari tomonidan olib borilayotgan islohotlarda juda katta imkoniyatlar yaratilyapti
او بولسن سیاسی ساخته، اشکی سیاست ساخته، اقتصادیات ساخته و بس. Tun Dr. Mahathir pernah berkunjung ke Uzbekistan pada tahun 1993 dan kini negara itu telah mencapai banyak kemajuan. Terdahulu, Tun Dr. Mahathir menerima kunjungan hormat daripada delegasi Rusia. Mereka diketuai Presiden Kribum JSC, Igor S. Ashmanor dan Pengarah Haliwal Ekonomi Antarabangsa dan Perhubungan Kerajaan, Pavel V. Ponomarev. Pertemuan hampir 30 minit itu menyentuh pelbagai langkah yang boleh diambil kedua-dua negara dan menyebabkan hubungan dua hala. Baik Ankara dan Kuala Lumpur turut meningkatkan kerjasama dalam bidang kewangan Islam demi manfaat kedua-dua negara dan ummah secara keseluruhannya. Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan berkata Malaysia mempunyai kelebihan sebagai perintis dalam bidang berkenaan. Tambah beliau, sektor swasta kedua-dua negara juga dapat memainkan peranan bagi merealisasikan perkara itu menerusi beberapa pelan tindakan. Bidang-bidang lain yang dapat menyaksikan kerjasama Ankara-Kuala Lumpur ialah teknologi dan inovasi. Presiden Erdogan menyatakan demikian semasa sesi Forum Meja Bulat Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019. Negara-negara Islam mempunyai potensi besar menjadi kuasa ekonomi global jika bijak menggunakan pelbagai sumber dan juga peluang. Menegaskan perkara itu, Menteri Haluan Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azbin Ali berkata, kini sudah ada keperluan untuk mengutamakan perdagangan antara negara-negara Islam. Sementara kita tidak menafikan produk-produk negara bukan Islam, tetapi ada baiknya kita memulakan perdagangan dan trade dengan negara-negara Islam supaya mereka juga dapat meningkatkan keperluan, sebab kita kena correct the imbalances between supply and demand among the Muslim countries. Permintaannya mungkin banyak, tinggi, tetapi keupayaan kita untuk menghasilkan produk-produk ini pada mereka. Dan apabila kita trade among the Muslim countries, kita juga dapat memastikan tidak ada pengeluaran local currencies daripada negara-negara yang berkenaan. Beliau ditemui media selepas menjadi panel Forum Meja Bulat Pengagihan Kekayaan Perkongsian Kemakmuran. Datuk Seri Azmin turut menekankan perkongsian kemakmuran memerlukan tadbir urus yang baik. Ia memerlukan pakatan dalam kalangan negara terlibat bagi memastikan agihan itu berterusan. Baik, lebih banyak kolaborasi antara institusi pengajian tinggi di negara-negara Islam diperlukan terutama dalam bidang penyelidikan. Pandangan itu disuarakan delegasi sidang kemuncak Kuala Lumpur yang menyertai sesi khas bagi membincangkan aspek pendidikan sebagai kunci kepada pembangunan negara. Justru para pemain industri di negara-negara Islam perlu bekerjasama rapat dengan institusi-institusi pengajian tinggi bagi menjalankan kajian dalam bidang-bidang berpotensi. Langkah itu penting bagi merangsang hasil penyelidikan translasi, iaitu menterjemah ilmu sains kepada hasil yang bermanfaat kepada masyarakat dalam usaha meningkatkan taraf ekonomi dunia Islam. Kita juga meneru supaya lebih banyak lagi apa ni kolaborasi di antara universiti-universiti di negara-negara majoriti umat Islam dengan negara Malaysia. Begitu juga saya menekankan kepentingan untuk kolaborasi dengan pihak industri dan juga pelbagai pihak pembuat polisi. Kita ingin memastikan bahawa universiti kita menghasilkan kajian-kajian yang akan memberikan impak kepada negara, kepada global dan juga kepada pembangunan masyarakat. Well, as a Muslim community, we really need to focus on such collaboration in science and technology between the Muslim worlds, and this is not for the sake of enhancing and strengthening the technology itself and the research among those countries, but also in order to correct the stereotyped pictures or
you know, the stereotype about the Muslim countries, that it is so sick to the terrorism, where we have a very excellent history and a very promising youth that really can be part of such a future, very promising future. Selain kepentingan pendidikan, aspek agihan semula kekayaan, teknologi dan jaminan makanan turut dibincangkan para delegasi melalui 4 sesi pleno. Ia bagi menampilkan penyelesaian baharu yang boleh dilaksanakan dalam menghadapi isu-isu yang membelenggu dunia Islam. Kemajuan teknologi tinggi dan pemeliharaan identiti kebangsaan menjadi dua topik yang dibincangkan para delegasi pada sesi pleno yang berlangsung petang ini. Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 yang dipengerusikan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad akan menutup tirainya esok. Terus setia bersama kami di RTM selaku host penyiar RTM, media paling dipercayai di Malaysia. Sekian dahulu dari KLCC, kita kembali bersama rakan Sugas Leila di Angkasa Puri untuk laporan lain dalam N5. Leila. BND, terima kasih. Baiklah saudara, untuk berita seterusnya kita jumpa selepas ini. Baiklah, kita ke perkembangan banjir. Hari ini banjir di Terengganu pulih sepenuhnya apabila Pusat Pemindahan Sementara PPS terakhir di Dewan Orang Ramai Kampung Minda Dungun ditutup secara rasmi 9 pagi tadi. Menurut Ketua Sekretariat Pengurusan Bencana Negeri, Leftenan Kenal Cik Adam Abdul Rahman, operasi bilik gerakan bencana daerah Dungun juga turut ditamatkan. Sementara itu, Portal Bencana Pusat Kawalan Bencana Negara melaporkan setakat petang ini masih terdapat seramai 4,326 orang daripada 1,396 keluarga masih ditempatkan di 41 PPS di 4 negeri berbanding 5,260 tengah hari tadi. Di Kelantan, 14 PPS masih beroperasi di 3 jajahan iaitu Pasir Mas, Jeli dan Tanah Merah berbanding 16 PPS pada sebelah pagi tadi. Seramai 2,226 penduduk daripada 808 keluarga ditempatkan di PPS berkenaan. Pagi tadi, portal E-Banjir Kelantan memaklumkan Sungai Golok di Rantau Panjang melebihi paras bahaya dengan bacaan 10.35 meter, manakala Sungai Kelantan pada paras berjaga-jaga dengan bacaan 12.24 meter. Di Johor, 3 daerah terjejas banjir iaitu Keluang, Batu Pahat dan Segamat setakat petang ini menyaksikan 89 PPS telah ditutup. Setakat petang ini, 19 PPS masih beroperasi menempatkan 852 penduduk daripada 207 keluarga. Sementara itu, Jalan Paya Balai Badang dan Jalan Puting di Segamat masih ditutup untuk semua jenis kenderaan, manakala Jalan Teluk Arung di Mersing dibuka satu laluan untuk kenderaan ringan sahaja. Di Pahang pula, portal bencana JKM melaporkan hanya 2 PPS di daerah Temerloh masih dibuka, menempatkan seramai 316 orang. Laman Sesawang JPS melaporkan Sungai Pahang di Paloh Inai, Pekan berada pada paras amaran 10.03 meter, manakala di Lubuk Paku dan Kampung Cenor dan Sungai Lipis di Batu Malim Raub berada pada paras berjaga-jaga. Di Sabah pula masih terdapat seramai 1,877 orang daripada 582 keluarga ditempatkan di 17 PPS. Pada buat julung kali, 48 pertubuhan badan bukan kerajaan NGO di Pahang bergabung atas nama Skuad Bencana Pahang Darul Makmur bagi menghulurkan bantuan kepada penduduk ditimpa bencana. Laporan penuh kita bersama Muhammad Hezri Azran Ahmad Khairi di sana. Hezri, teruskan. Terima kasih. Ya, Leila, skuad sukarelawan yang akan bertindak sebagai tenaga sokongan itu diharap dapat menyegerakan bantuan dengan pengurusan lebih bersistematik. Jelas Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosli Wan Ismail, pasukan itu juga tidak akan mengganggu tugasan pasukan penyelamat sedia ada. Beliau turut menasihatkan setiap anggota agar sentiasa bersiap siaga dari segi mental dan fizikal demi memastikan tugasan dapat dilakukan segera.
Majlis pelancaran skuad bencana Pahang Darul Makmur berlangsung di perkarangan Stadium Darul Makmur Kuantan. Pasukan skuad bencana tersebut disertai 421 anggota daripada 48 NGO melibatkan 139 buah kenderaan. Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela sememangnya sentiasa komited dengan tugas membantu masyarakat setiap kali berlaku bencana, terutamanya ketika musim banjir. Meskipun khidmat mereka tidak didendang, namun anggotanya antara yang pertama tiba di barisan hadapan membantu masyarakat tanpa mengira masa dan situasi. Kisah seorang anggota Rela yang merupakan ibu tunggal mencuri tumpuan lensa kami ketika membuat liputan banjir di Rompin baru-baru ini. Laporan Jasmi Faisal Muda. Ibu kepada enam orang anak ini, Kanisa Muhammad, 50 tahun, yang berasal dari kampung Pianggu Rompin, merupakan salah seorang penduduk terjejas yang dipindahkan ke PPS di SK Pianggu. Dia sekeluarga tidak sempat menyelamatkan barang-barang di kediamannya kerana air naik mendadak akibat hujan lebat dan air pasang besar. Meski khawatir akan keadaan rumahnya yang ditenggelami air, namun tanggungjawab sebagai anggota rela tetap diteruskan. Dia semangat kuat. Masa banjir, bantu-bantu orang banjir. Jadi kita tak dapat elakkanlah benda tu. Tanggungjawab. Tanggungjawab tu lebih penting. Tanggungjawab itu katanya perlu digalas dalam apa jua keadaan kerana ia adalah sebahagian daripada punca pendapatannya sekeluarga setelah ketiadaan suami. Sedia kesian ke ibu sebab dari masa tu kena bertugas lah. Tapi banyak bantu ibu tak? Lalu juga masak, apa semua bagi orang makan, hidup lauk semua. Sementara itu, rakan Kanisah Noh Habibah Miskiam, 39 tahun juga anggota rela, berkata mereka akan sentiasa membantu penduduk yang lebih memerlukan kerana ia adalah tanggungjawab sebagai anggota pertubuhan itu. Orang lain pun sama juga, rumah masuk air kan. Jadi kat sini pun memerlukan pertolongan. Saya sama-samalah kita tolong diorang, bantu diorang. Rumah pun sama je, kalau naik air pun tak boleh kita buat apa je kan. Kat sini pun tambah yang memerlukan pertolongan kan, bantuan. Daerah Rompin dilanda bah buat kali kedua tahun ini menyebabkan hampir 1,000 penduduk terjejas terpaksa berpindah sejak minggu lalu. Jasmi Faisal Muda bersama juru kamera Siti Aminah Saleh, Rompin, Pahang. Daerah Bentong akan dibangunkan sebagai destinasi pelancongan berasaskan alam semula jadi dan pertanian kerana memiliki potensi yang boleh dieksploitasi secara komersial dan menyeluruh. Keyakinan Ahli Parlimen Bentong, Wong Tak itu, berdasarkan lokasi daerah itu berdekatan dengan Lembah Kelang selain memiliki alam semula jadi dan tanah yang subur untuk pertanian. Berpotensi sebagai hub pertanian negeri, Bentong juga sudah diiktiraf sebagai wilayah pelancongan produk durian musangking dan dikenali seluruh dunia. Ekotourism lah ada satu sektor yang kita mahu majukan di Bentong. Kerana kita ada market yang siap sedia, cuma satu jam dari sini, 6 juta orang di Klang Valley. Kita akan majukan Bentong sebagai satu daerah ekotourism dan ekotourism, jadi conservation of conservation mesti mahu dikuatkan dan pertanian ini kita mesti mahu dimajukan lagi. Tambahnya, kehadiran lebih ramai pelancong akan mewujudkan rantaian ekonomi setempat lebih kukuh, seterusnya merancakkan industri hiliran seperti inap desa, pasar tani durian dan produk hiliran buah-buahan seperti durian, nangka madu dan halia bentong. Beliau berkata demikian selepas melawat projek tanaman kelompok buah-buahan Mempaga seluas 97 ekar di Felda Jaya Mempaga. Projek yang bermula pada 2006 itu dijayakan dengan sokongan ibu pejabat Felda di kawasan Tanah Rizab Felda. Seluas 97 ekar ini kami telah dapat menghasilkan nangka dengan begitu memuaskan dan rasanya begitu manis dan sangat sesuai dengan lokasi, dengan tanah yang ada di sini. Peminat buah-buahan, nangka kami ini adalah yang manis katanya, yang harum, rangup. Seramai 9 peserta berkongsi modal asas sebanyak RM1,000 meneroka tanah di Jalan Mempaga Lebu untuk ditanam dengan nangka bernilai tinggi J33 yang manis dan digemari ramai.
Sekian Andima dari ATM Pahang, kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Silakan. Baik, Hezri, terima kasih. Baiklah, kita ke Sabah pula bagi mendapatkan perkembangan semasa banjir di negeri itu bersama Muhammad Diah Sahlan di sana. Silakan dia. Baik, terima kasih Nur Leila di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perkembangan banjir di Tenom, 11 pusat pemindahan sementara ditutup kira-kira pukul 2 petang tadi berikutan keadaan banjir yang beransur pulih. Penduduk terlibat juga dibenarkan kembali ke rumah masing-masing setelah dipastikan keadaan selamat untuk mereka. Menurut Sekretariat Pengurusan Bencana Daerah Tenom, PPS yang ditutup ialah Rumah Kebudayaan Kampung Magus, Rumah Kebudayaan Gumisi Ulu, Dewan Terbuka Gumisi Laut, Dewan Terbuka Labut 2, Rumah Kebudayaan Kampung Lalandang, Rumah Kebudayaan Kampung Angalor, Rumah Kebudayaan Labut 1, Rumah Kebudayaan Sindungon, Rumah Kebudayaan Ponon Tomon, Pantogan Saga dan Mini Dewan Jinuin Mandalom. Jumlah penduduk terjejas banjir di daerah berkenaan kini seramai 259 orang daripada 130 keluarga. Mereka masih ditempatkan di 4 PPS. Berbanding pukul 10 pagi tadi, jumlah penduduk terjejas banjir bertambah daripada 1,195 semalam kepada 1,755, melibatkan 549 keluarga dari 16 buah kampung. Mereka ditempatkan di 15 PPS. Sementara itu, daerah Membakut dan Beaufort yang mengalami banjir gelombang kedua melibatkan seramai 215 penduduk daripada 74 keluarga. Mereka ditempatkan di Pusat Pemindahan Mangsa Bencana di Dewan Selagon Beaufort. Banjir tersebut menjejaskan 24 buah kampung, antaranya Kampung Bakalau, Kampung Binunuk dan Kampung Balibata di Beaufort, manakala Membakut antara kampung terjejas ialah Kampung Baitam, Kampung Sinoko, Kampung Papas dan Kampung Limpayau. Beberapa jalan turut terjejas dan tidak boleh dilalui semua kenderaan, iaitu Jalan Kampung Bakalau Simpang 4, Jalan Kampung Binunuk dan Jalan Kampung Balibata. Sebanyak 227 keluarga terjejas banjir di Kudat menerima sumbangan Kerajaan Sabah melalui Jawatan Kuasa Bencana Alam Negeri. Penyerahan sumbangan disempurnakan oleh Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah, Datu Haji Safar Untong dalam Majlis Penyampaian Bantuan Wang Ihsan di Dewan Kampung Korina Kudat. Setiap keluarga terjejas banjir di daerah berkenaan menerima RM400 turut diagihkan barangan keperluan harian bagi meringankan beban akibat banjir. Papan rumah ada, apa hanyut, lepas tu tangga pun rosak, lepas tu peliut apa semua terbawa oleh arus, jing terbang. Nah, bersyukur juga lah, ada juga mungkin membeli balik. Senang hatilah dapat bantuan. Terima kasih lah. Kami ini tidak juga berapa teruk juga, tidak juga berapa teruk, tidak juga pindah, tapi memang ada air juga. Bantuan makanan sikit-sikit tapau dibagi oleh pihak yang bencana alam. Perasaan saya rasa bersyukurlah kepada Allah SWT kerana kerajaan sangat prihatin sama rakyat. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Kapur, Ben Chong berkata bantuan yang diberikan tersebut merupakan keprihatinan kerajaan terhadap rakyat yang ditimpa musibah. Saya terima kasihlah kepada pihak kerajaan negeri memberikan sumbangan dalam bentuk wang ringgit dan pejabat ketua setiausaha politik memberikan sumbangan dalam bentuk keperluan harian, beras, ini mineral water dan sebagainya. Dalam pada itu, menurut Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah, Datuk Haji Safar Untong, pihak Jabatan Pengairan dan Saliran diarahkan untuk membuat kerja pendalaman sungai bagi mengelak kejadian banjir yang lebih buruk. Mendalamkan sungai yang berhampiran dengan kampung ini, yang mana ianya merupakan punca banjir disebabkan aliran air sungai itu perlahan dan tidak dapat mengalir dengan deras ke laut. Banjir yang berlaku pada Isnin lepas menjejaskan tiga buah kampung, iaitu Kampung Korina, Kampung Andap Jawa dan Kampung Narandang Darat.
Anggota polis bantuan disaran terus meningkatkan disiplin dan integriti dalam melaksana tugas kepolisan demi matlamat menjaga keselamatan negara, sama seperti peranan polis Diraja Malaysia PDRM. Sehingga kini peranan polis bantuan diakui banyak membantu PDRM dalam mencegah jenayah. Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Kontinjen Sabah SSC Datuk Ahmad Fazila Mohamed berkata, tiada perbezaan antara anggota polis bantuan dan polis PDRM dalam melaksanakan peranan dan tugasan kepolisan. Sukar untuk nak nampak perbezaannya. Dan kuasa-kuasa yang ada pada polis regular adalah sama sebagaimana di kalangan anggota polis bantuan. Cuma tinggal lagi dia ni kuasanya terhad di kawasan tanggungjawab. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis tamat latihan kursus asas polis bantuan Siri 4 2019 di Kota Kinabalu. Seramai 128 pelatih terdiri daripada 117 pelatih lelaki dan 11 pelatih perempuan berjaya menamatkan kursus asas polis bantuan melibatkan 14 agensi polis bantuan di kontinjen Sabah. Baik, sekian dahulu paparan berita dari Sabah untuk Nasional 5 petang ini. Kembali bersama Nolela di Angkasa Puri. Silakan, Nolela. Baik, Dia. Terima kasih. Baiklah, kemas kini semasa dari Sarawak, kita langsung bersama Firdaus Arasi Idris di studio berita RTM Kuching. Firdaus, silakan. Terima kasih, Nolela di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kerajaan Persekutuan akan terus memberi tumpuan terhadap pembangunan infrastruktur, pendidikan dan kesihatan di negeri ini. Jaminan tersebut disuarakan Menteri Kejayaan Raya Baru Bian yang mahu rakyat negeri ini terus menikmati kemudahan tersebut selaras dengan wawasan kemampuan bersama WBK 2030. Baru berkata dua projek mega iaitu Lebuh Raya Pen Borneo dan projek Sarawak Sabah Link Road SSLR bakal memberi manfaat besar khususnya kepada penduduk di utara negeri ini. Menurutnya, infrastruktur jalan raya ini terbukti dapat membawa pembangunan di kawasan-kawasan yang dahulunya tidak dapat diakses dengan jalan darat. Antaranya projek Lebuh Raya Pen Borneo jajaran Teluk Melano Sematan yang berjaya menghubungkan beberapa kampung melalui jalan darat. Manakala projek SSLR yang menelan kos RM5.2 bilion melibatkan jarak keseluruhan 425 km yang akan menghubungkan 14 bandar utama di pedalaman Sarawak dan Sabah. Baru menyatakan demikian ketika berucap merasmikan Carnival Christmas Lawas di dataran Bandar Lawas. Mengulas pembangunan pendidikan dan kesihatan, Baru berkata beliau akan memantau semua projek sekolah daif dan klinik kesihatan di bawah kendalian Jabatan Kerja Raya bagi memastikan setiap projek pembinaannya dilaksana mengikut jadual. Sekolah Kebangsaan Terusan dan Sekolah Kebangsaan Long Semaduh Lawas antara sekolah terpilih di bawah projek sekolah daif yang sedang giat dijalankan dan dijangka siap Januari depan. Esok baru dijangka merasmikan pelancaran projek Hospital Lawas. Karnival dua hari yang bermula hari ini menyaksikan pelbagai aktiviti diadakan termasuk persembahan pentas, pameran agensi dan jabatan kerajaan serta gerai jualan. Turut mencuri tumpuan gerai RTM dengan pengisian DJ Corner, permainan dan cabutan bertuah. Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Sarawak akan melaksanakan program kos siswa bomba dan kelab keselamatan kebakaran 3K peringkat sekolah rendah bermula tahun depan. Pengarahnya Khairuddin Rahman berkata, kedua-dua program itu dilaksanakan dalam usaha menerapkan nilai keselamatan dan pencegahan kebakaran selain mendedahkan golongan berkenaan dengan ilmu kebombaan. Menurut Khairuddin, Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS dan Universiti Teknologi Maras Sarawak telah bersetuju bagi pengambilan pertama siswa bomba tahun hadapan. Kos siswa bomba sama seperti pasukan latihan pegawai simpanan pelapis dan mereka boleh ditauliahkan sebagai pegawai bomba bantuan. Tetapi peringkat kanak-kanak kelab 3K, 4, 5, 6 tahun di Surah Tadika telah berjalan dengan cukup baik. Itu programnya. Cuma missing link adalah di peringkat sekolah rendah. Dan sekarang modul tengah-tengah dibangunkan. Dan saya rasa insyaAllah before school start this year, next year, kita akan laksanakan di peringkat sekolah rendah. Dan kita latih TOT, Training of Trainers untuk cikgu. Supaya program ini dimasukkan dalam program di bawah kemahiran diri. Diterapkan nilainya dan juga engagement di antara pasukan bomba dengan sekolah-sekolah yang terpilih.
akan dilaksanakan. Khairuddin ditemui pemberita dalam majlis sambutan Hari Krismas bersama anak yatim di Balai Bomba dan Penyelamat Seri Aman di Seri Aman. Menurutnya, dengan pelaksanaan dua program itu nanti ditambah dengan program sedia ada, ia akan memberi impak besar dalam pencegahan kebakaran. Malah program yang dilaksanakan selama ini telah membuahkan hasil positif apabila 4 dari 19 kes kebakaran rumah panjang tahun ini api dapat dipadamkan oleh penghuninya. Majlis sambutan Hari Krismas ini merupakan anjuran Jabatan Bomba dan Penyelamat Seri Aman dengan Commonwealth Journalist Association Cawangan Sarawak. 25 kawasan yang terjejas banjir di daerah Merudi dilaporkan beransur pulih. Ketua Jabatan Bomba Penyelamat Zon Miri, Penguasa Kanan Bomba 1 Lau Poh Kiong dalam satu kenyataan berkata, paras air di semua kawasan tersebut dilaporkan surut sepenuhnya. Antara kawasan yang terlibat, Kampung Narum Marudi, Long Maro Tinjar, Kampung Ridan, Kampung Benawak, Kampung Dagang dan rumah Frederick Belajar Anak Kasim Asam Paya. Koran cuaca juga dilaporkan cerah di semua kawasan berkenaan. Menurut Lau, kerja-kerja pembersihan di Pekan Marudi juga sedang giat dijalankan secara berperingkat termasuk bantuan daripada Balai Bomba dan Penyelamat Marudi. Sementara itu, paras air di kebanyakan kawasan terjejas banjir di daerah Beluru masih dalam keadaan menahan. Paras air di SK Sungai Kelabit dan SK Long Teru juga dilaporkan menahan dan menurun dengan agak perlahan. Bagaimanapun, sekolah tidak beroperasi kerana cuti akhir tahun. Ibu bapa yang mempunyai anak disleksia perlu mendapatkan bantuan dalam memberi bimbingan dan didikan yang betul kepada anak mereka. Ketua Menteri Dato' Patigi Abang Johari Tun Openg berkata, tindakan awal dapat memulihkan pengidap disleksia seperti yang direkodkan dalam beberapa kes sebelum ini. Datuk Patinggi Abang Johari berkata kira-kira 5 hingga 15% populasi dunia ini menghidap disleksia atau masalah gangguan yang melibatkan kesukaran belajar, membaca atau mentafsir perkataan, huruf dan simbol lain tetapi tidak mempengaruhi kecerdasan am. Malah hasil kajian Universiti Tempatan pula mendapati 6% murid sekolah di Kuching menghidap disleksia. Beliau menyatakannya pada Majlis Pecah Tanah Pusat Latihan dan Sumber Persatuan Disleksia Sarawak di Batu Kawah, Kuching hari ini. Teks ucapan beliau dibacakan Menteri Muda, Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi Sarawak. Pusat Latihan dan Sumber Persatuan Disleksia yang dibina di tapak tanah seluas 0.6 hektar dianggarkan menelan kos RM3.5 juta. Ringgit. Pusat tersebut yang menempatkan bilik kelas, asrama selain Dewan Sebeguna dijaga siap dalam tempoh 2 tahun. Seorang lelaki tempatan, Zulkifli Narudin, 31 tahun yang dilaporkan hilang di Stampin Long Pond, Samling Tuyut, Sungai Tinjar, Marudi semalam ditemukan lemas kira-kira pukul 10.17 minit pagi tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Marudi, Penolong Penguasa Bomba, Maurin Sim Ahlian dalam satu kenyataan mengesahkan mayat mangsa ditemukan pemancing pada jarak 10 meter dari lokasi mangsa dipercayai jatuh dan 5 meter dari tebing sungai. Menurut Maureen Sim, mayat mangsa telah diserahkan kepada pihak polis pada pukul 10.30 pagi tadi dan dibawa ke Hospital Miri untuk tindakan lanjut. Susulan penemuan itu, operasi mencari dan menyelamat SAR Lapuk hari kedua bagi pencarian mangsa ditutup pada pukul 10.40 pagi. Dalam kejadian pagi semalam, mangsa dikhuatiri jatuh sungai dari kapal jenis tongkang, memandangkan kali terakhir mangsa dilihat berada di atas kapal berkenaan pada pukul 7 pagi semalam. Ayah mangsa dan rakan sekerja telah berusaha menjejaki mangsa di sekitar kawasan terlibat namun gagal ditemui. Risauakan keselamatan anaknya, ayah mangsa kemudiannya membuat laporan polis, seterusnya memohon khidmat bomba untuk mencari mangsa. Paparan itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Bumi Kenyalang untuk N5 petang ini. Kembali bersama Nolela di Angkasa Puri. Silakan Nolela. Baik Firdaus, terima kasih. Selepas hampir 10 tahun, Universiti Teknologi MARA UiTM Cawangan Perlis terlibat dengan penyelidikan dan penanaman harum manis, beberapa kaedah mengoptimumkan pengeluaran hasil harum manis telah ditemui. Laporan penuh dalam N5 langsung dari RTM Perlis bersama Ahmad Iqbal Arif Yaakob. Silakan Iqbal. Terima kasih. Hasil kejayaan itu, prosedur operasi standard SOP mempelam harum manis akan diterbitkan dalam masa terdekat bagi membantu pengusaha buah ikon Perlis itu meningkat dan mengekalkan kualiti mempelam, seterusnya memudahkan penembusan pasaran antarabangsa.
Bagi tujuan itu, Rektor UiTM Cawangan Perlis Profesor Dr. Kuzi Ismail berkata segala data dan maklumat berkaitan akan dibukukan sebagai bahan rujukan. Hasrat kita begitu. Kita nak UiTM sebagai punca ilmu dan tempat rujuk bagi orang petani padi di luar lah. Kalau mereka ada masalah pokok dan sebab penanam pokok whatever lah, dia akan rujuk pada UiTM dan UiTM akan sentiasa akan memberi petunjuk dan sebagainya. UiTM Perlis juga dalam usaha mencari kaedah pengurusan pasca tuai bagi membolehkan harum manis disimpan lebih lama agar boleh dibeli pada luar musim. Ia juga dapat mengatasi masalah lambakan buah ketika musim harum manis, iaitu antara pertengahan April sehingga pertengahan Jun setiap tahun. UiTM Perlis mempunyai ladang harum manis seluas 26 ekar dan telah menanam lebih 1,500 pokok dengan jumlah kutipan hasil sekitar RM700,000 setahun. Program gunting rambut dan dobi percuma antara inisiatif bagi memudahkan persiapan ibu bapa menjelang sesi persekolahan baharu 2020, khususnya golongan berpendapatan rendah. Program Segak dan Bersih itu dianjurkan Persatuan Sri Kandi Harapan Kuala Perlis menerusi kerjasama Pejabat Hikmat Rakyat Dun Kuala Perlis. Adun kawasan itu, Nur Azam Karab berkata, seramai 100 orang murid berusia antara 6 hingga 12 tahun mendapat perkhidmatan gunting rambut percuma itu. Kita membuka penyertaan untuk Segak ke sekolah sebanyak 100 penyertaan pendaftaran terawal. Tapi macam previously sebelum ni kita pernah buat lebih daripada 100 lah. So insyaAllah kita akan terimalah walaupun ada lebih daripada 100, ada berlebihan sikit. Program diadakan di Kedai Gunting Rambut RPA Kuala Perlis dan Dobi Kuala di Kuala Perlis. Rasa seronok. Seronok sebab apa? Macam nampak kawan-kawan. Kawan-kawan lagi? Lepas tu saya rasa jenis gembira. Ya. Lepas tu nak pergi sekolah ni macam mana? Semangat ke tak nak pergi sekolah? Semangat. Seronok tak? Seronok. Seronok. Sebab apa seronok? Sebab dapat ganti. Ya, usia 5. Sebenarnya jam ini ada semangat dan nak ke sekolah. Berapa kali dah? Dua kali dah. Dalam program cucian pakaian sekolah, lebih 200 pasang pakaian sekolah telah dicuci dan diagihkan kepada murid yang memerlukan. Produk pelancongan di Perlis antara tumpuan promosi tourism Malaysia di Shanghai, China sempena 2020 sebagai Tahun Melawat Malaysia. Menurut pemangku pengarah pelancongan Malaysia Shanghai, Muhammad Ashrul Ashraf Muhammad Nur Puasa, tahun lalu negara menerima lebih 2.9 juta pelancong China dengan anggaran RM12.3 bilion dibelanjakan pelancong. Sasaran tahun ini pula adalah 3 juta pelancong dan jumlah itu disasarkan meningkat pada tahun depan. Kita juga ingin memperkenalkan bukan sahaja Malaysia tetapi juga daerah-daerah lain seperti di utara, Perlis, Kedah dan juga Langkawi, di mana kita lihat tempat-tempat tersebut merupakan salah sebuah destinasi pelancongan yang dilihat dapat memupuk minat pelancong daripada China untuk datang ke Malaysia. Beliau berkata demikian selepas pelancaran promosi TMM 2020 di Pudong, Shanghai. Majlis dilancarkan Raja Muda Perlis, Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail. Perlis mempunyai 7 pesona pelancongan sebagai lokasi utama, antaranya Gua Kelam dan Gua Kelam II, Taman Ular dan Reptilia, Empangan Timah Tasoh, Padang Besar, Keenakan Harum Manis serta makanan laksa dan ikan bakar di Kuala Perlis. Sekian N5 dari RTM Perlis, kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Iqbal, terima kasih. Baiklah, sebagai persediaan terutama ketika musim tengkujuh ini, kita dapatkan makluman cuaca semasa langsung dari Jabatan Meteorologi bersama pegawainya di sana. Silakan. Assalamualaikum, salam hormat. Laporan cuaca petang ini kita mulakan terlebih dahulu dengan melihat kepada amaran cuaca waspada yang dijangka akan mula pada 22 hingga 24 Disember untuk kawasan di sekitar negeri Sabah. Buat masa ini kita menjangkakan keadaan hujan
hujan lebat akan berlaku untuk kawasan di sekitar bahagian di Pantai Barat, Kudat, gitu juga dengan bahagian di Sandakan, meliputi Beluran, Telupit, juga kawasan di Sandakan dan Kinabatangan, Batangan, gitu juga dengan bahagian Tawau. Dan bahagian-bahagian ini kita jangkakan akan mula menerima hujan lebat berterusan, iaitu daripada episod hujan monsun pada 22 hingga 24 Disember nanti. Untuk itu, orang ramai dinasihatkan, terutamanya yang tinggal di sekitar kawasan yang dijangkakan akan mengalami hujan lebat ini, diminta untuk sentiasa berwaspada dan berhati-hati kepada sebarang kemungkinan keadaan cuaca yang boleh berlaku. Seterusnya, untuk pemantauan terkini, keadaan angin masih lagi bertiup kencang hari ini. Sehubungan dengan itu, amaran laut bergelora terperingkat kategori kedua dan juga pertama masih lagi dikekalkan untuk kawasan-kawasan perairan yang tertera ini sehingga 21 Disember nanti. Dalam tempoh ini, perairan-perairan yang dilorekkan dengan warna jingga dan kuning ini masih lagi boleh mendatangkan risiko keselamatan, terutamanya untuk pengguna bot-bot kecil dan juga termasuklah perkhidmatan feri dan juga perkapalan. Seterusnya, melalui pemantauan terkini, model ombak kita lihat menjelang ke 22 Disember keadaan ombak akan kembali reda, tenang, dan dijangkakan pada tempoh 22 Disember nanti kita akan menamatkan amaran berkategori laut bergelora, dan kita jangkakan keadaan akan kembali kencang semula, terutamanya untuk kawasan di sekitar bahagian di Sabah nanti menjelang pada 23 dan 24 nanti. Dan seterusnya, melalui gambar radar terkini, kita dapat perhatikan untuk melihat keadaan cuaca semasa hujan dari buah petir sedang berlaku, terutamanya untuk negeri-negeri di sebelah Pantai Barat, gitu juga dengan bahagian di negeri Pahang dan juga kawasan di sekitar negeri Kedah, Pulau Pinang, juga negeri Perak, yang mana hujan yang berlaku dijangkakan akan berlarutan sehingga ke awal malam nanti. Dan untuk termasuk juga kawasan di sekitar Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan juga wilayah Persekutuan Putrajaya. Seterusnya, untuk Sabah dan Sarawak, juga keadaan sama yang sedang berlaku, keadaan lembap, hujan dari buah petir sedang berlaku di kebanyakan kawasan untuk negeri Sarawak. Begitu juga dengan bahagian di Pantai Barat dan juga pedalaman untuk negeri Sabah dan juga kawasan berhampiran dengan perairan untuk bahagian Sandakan Sabah. Dan keadaan ini kita jangkakan juga boleh berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Seterusnya, kita ke ramalan cuaca untuk malam ini di bandar-bandar utama seluruh Malaysia. Sekian dari saya, Sharifah dari Met Malaysia. Baiklah saudara, seperti biasa berikut harga minyak mingguan berkuat kuasa tengah malam ini hingga 27 Disember depan. Harga niaga hadapan minyak sawit mentah dijangka mencecah sehingga RM3,000 setan metrik menjelang tahun depan. Keyakinan itu jelas Menteri Industri Utama Teresa Kok berdasarkan usaha kementeriannya meneroka pasaran baru di rantau Asia Barat dan benua Afrika. Jelas beliau, pelaksanaan program biodiesel B20 bermula tahun depan juga turut membantu meningkatkan penggunaan komoditi itu dalam negara. Levy RM1 bagi setiap metrik tan pengeluaran minyak sawit mentah terhadap pengusaha ladang kelapa sawit bermula tahun hadapan untuk inisiatif hijau juga akan menepis tuduhan negatif Eropah terhadap minyak sawit negara sekaligus merangsang pertumbuhan positif harga minyak sawit.
based on the trend, you can see that the trend is moving upwards. Now it already 2,800 plus. So it now we foresee that by the end of the year, and there are already deals that signed at 2,900 plus. So we are hopeful that it will reach 3,000 a year. It's not because of permintaan, the demand is. Yeah, it is. It is. And of course, in the whole industry, everyone is busy, everyone is happy, all the traders are happy. Everyone is like seeing that it's hopeful that it will go up, the price will go up. Teresa memaklumkannya dalam perhimpunan bulanan kementeriannya di Putrajaya. Kementerian itu juga yakin sasaran 70% daripada 5.85 juta hektar tanaman sawit negara mendapat pensijilan minyak sawit mampan Malaysia pada Februari depan mampu dicapai. Ia memandangkan sehingga 19 Disember 62.14% atau 3.63 juta hektar tanaman sawit telah memperoleh persijilan itu. Terengganu muncul sebagai negeri pertama yang akan melaksanakan pengebilan bersepadu bermula 1 Januari 2020 ini sebagai tanda sokongan terhadap usaha kerajaan persekutuan dalam meningkatkan mutu penyampaian perkhidmatan air dan pembentungan. Majlis menandatangani perjanjian bersama pengebilan bersepadu perkhidmatan air dan pembentungan negeri Terengganu di antara Indah Water Consortium IWK Sdn Bhd dengan syarikat air Terengganu Sdn Bhd 1 berlangsung hari ini. Pengebilan bersepadu yang bakal dilaksanakan itu melibatkan 20,661 akaun pelanggan bagi premis yang menggunakan perkhidmatan pembentungan jenis bersambung. Dengan termeterainya perjanjian bil bersepadu ini, pelanggan perkhidmatan pembentungan jenis bersambung di Terengganu akan menerima bil bersepadu pertamanya pada Mac 2020. Mulai dari tahun depan, pelanggan semua akan dapat satu bil saja. Di dalam bil itu, kita akan ada bil air sama-sama dengan bil pembentukan. Ini satu yang baik sebab di dalam sistem ini, collection kita, kutipan kita akan meningkat. Dengan meningkat tekan kutipan tu, perkhidmatan kita pun akan saya harap dan juga saya boleh janjilah bahawa kita akan meningkatkan perkhidmatan kepada pelanggan. Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli, Datuk Dr. Xavier Jayakumar menjelaskannya dalam sidang media selepas majlis tanda tangan perjanjian bersama pengebilan bersepadu perkhidmatan air dan pembentungan negeri Terengganu. Pelaksanaannya akan dapat meningkatkan pengurusan dan kecekapan industri air dan pembentungan di samping menyokong hasrat kerajaan ke arah integrasi perkhidmatan air dan pembentungan pada masa akan datang. Pengebilan bersepadu turut akan memudahkan pengguna membuat pembayaran melalui satu bil sahaja. Dalam pada itu, beliau turut memberitahu selain daripada cadangan membina lebih banyak loji rawatan kumbahan dalam rancangan Malaysia ke-12, pihaknya juga akan menaik taraf sistem pembentungan di semua negeri. Senai Airport Terminal Services Sdn Bhd SATSSB sedang menjalankan projek pembesaran terminal lapangan terbang antarabangsa Senai LTAS bagi menambah ruang kapasiti untuk menampung jumlah penumpang. Projek bernilai RM20 juta itu melibatkan penambahan keluasan balai ketibaan dan pelepasan di bahagian selatan bangunan sedia ada. Ketua Pegawai Eksekutif SATSSB, Mat Jerik Basir memberitahu projek itu dijangka siap pada suku kedua tahun 2021. Beliau ditemui pada majlis menyambut penumpang ke-4 juta di LTAS Kulai. Jelasnya projek tersebut akan meningkatkan kapasiti bangunan terminal kepada 5 juta penumpang setahun. Pada masa ini, LTAS beroperasi dengan kapasiti maksimum 4 juta penumpang setahun. Antara penambahbaikan ialah membina 4 pintu pelepasan baru, menambah tempat duduk serta membina laluan pejalan kaki yang berhubung dengan parkir pesawat.
ke arah memperkasa pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET serta pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM di Melaka. Kerajaan negeri itu menjalin kerjasama dengan institusi pengajian tinggi di Jepun. Esko Pendidikan Modal Insan, Sains dan Inovasi, Datuk Nor Effendi Ahmad komited kerjasama berkenaan dapat mengaktifkan pendidikan TVET dan STEM di negeri bersejarah itu. Jelasnya, pemilihan negara matahari terbit itu berikutan kelebihan yang dimiliki dengan lebih 40 institusi pengajian tinggi IPT bermula dari peringkat sijil yang menawarkan pendidikan berkenaan. Kerana kita lihat di Jepun ini pengajian mereka lebih kepada praktikal, jadi mungkin boleh komplement ataupun menyeragamkan lagi teori dan juga praktikal, dan sekaligus dia juga bila pendidikan TVET dan STEM ini di Melaka dapat kita anjakkan, dia juga dapat orang kata menguatkan lagi industri di Melaka, sebab dengan Melaka sebagai sebuah negeri industri bertaraf maju, semestinya kerjasama antara akademik dan juga industri akan membawa satu kekuatan ataupun sinergi kepada pembangunan ekonomi negeri Melaka untuk jangka masa yang orang kata antara 5 hingga 10 tahun yang akan datang. Beliau menyatakannya selepas mengadakan lawatan dan perbincangan bersama Shibaura Institute of Technology Campus di Tokyo, Jepun. Shibaura Institute of Technology merupakan antara 40 IPT terkemuka Jepun yang melaksana pendidikan TVET dan STEM. Sepasang suami isteri didakwa atas tuduhan mengeksploitasi pengabdian dan mencederakan pembantu rumah mereka. Bagaimanapun, tertuduh V. Chandru, 35 tahun dan isterinya J. Jayamalar, 36 tahun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Azman Abu Hassan. Jayamalar didakwa memperdagangkan wanita Indonesia berusia 29 tahun bagi maksud eksploitasi pengabdian dengan cara menggunakan kekerasan atau bentuk paksaan lain. Dia didakwa mengikut Seksyen 13 Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007, membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda jika sabit kesalahan. Jayamalar juga turut didakwa menyebabkan kecederaan parah mengikut Seksyen 325 Kanun Keseksaan. Suaminya Chandru pula didakwa memperdagangkan mangsa bagi maksud eksploitasi pengabdian. Pertuduhan dilakukan mengikut Seksyen 12 Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara 15 tahun dan denda. Semua kesalahan dilakukan di sebuah rumah di Taman Kledang Emas, Ipoh dari 2011 hingga 20 Oktober 2019. Mahkamah membenarkan ikat jamin masing-masing RM10,000 dengan seorang penjamin dan menetapkan 20 Januari ini untuk sebutan semula kes. Namun, kedua-duanya perlu melapor diri di Balai Polis berdekatan setiap 2 minggu. Jabatan Kesihatan Negeri JKN Perak mengesahkan ada menerima dan laporan membabitkan wabak influenza like illness ILI, iaitu jangkitan salur pernafasan, membabitkan anggota dan pelatih di pangkalan TLDM Lumut. Kenyataan Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Ding Lei Ming memberitahu pihaknya menerima 2 laporan berkenaan pada 10 Disember dan 16 Disember lalu. Kejadian pertama yang dilaporkan melibatkan 25 anggota TLDM, manakala kejadian kedua melibatkan 16 pelatih TLDM. Datuk Dr. Ding menjelaskan sehingga Isnin lalu, pihaknya sudah melakukan ujian saringan terhadap 1,572 individu dan bilangan keseluruhan kes yang dikesan termasuk dirujuk di Hospital Angkatan Tentera Lumut adalah seramai 122 orang. Susulan itu, Pejabat Kesihatan Daerah Manjung bersama Pasukan Kesihatan HAT telah menjalankan aktiviti pengesanan aktif kes berkenaan dan sampel telah diambil daripada individu yang bergejala demikian. Baiklah saudara, laporan itu mengakhiri N5 petang ini. Alternatif untuk berita terbaru, layari Facebook Berita RTM atau muat turun aplikasi myclick.rtm untuk anda tonton semua saluran RTM yang kami tawarkan. Siaran Berita RTM juga boleh diikuti melalui saluran MyFreeview 123. Terus setia bersama RTM yang diiktiraf jenama media paling dipercayai di Malaysia. Saya Nur Lela Muhammad Nur. Salam sayangi Malaysiaku. Assalamualaikum. We'll be right back.